Pemberian vaksin influenza kepada warga emas akan dipertimbangkan Kementerian Kesihatan. Menterinya Datuk Seri Dr. Zulkifli Ahmad berkata pihaknya bercadang meletakkan agenda itu di bawah Program Imunisasi Kebangsaan Malaysia, MIP. Kita tahu bahawa golongan warga emas terdedah kepada risiko. Jadi ianya adalah dalam timbangan dan saya harap mungkin untuk tahun-tahun ke depan, bajet 2025 atau seterusnya akan kita mohon untuk dimasukkan ke dalam National Immunization Program khas untuk golongan kumpulan 65 ke atas. Jelasnya lagi, warga emas hanya perlu mengambil satu dos vaksin influenza setiap tahun.